Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Rakyat Malaysia tua dan muda, sedia lawan demi negara. Biar tentara tukang yang salah, ini saatnya berubah. Suara rakyat tetap berani, perjuangan ibu pertiwi. Harapan rakyat jadi amanah, kuasa di tangan rakyat. Sembalah peluang di depan mata, kemenangan milik kita. Airport satu, hospital satu. Ini bukan kita lulus semasa PRK, tak ada. Sebelum ini kita dah umumkan ini bahawa 2019. Elektrik kita buat itu distribution center lah, dan lain-lain 238 juta. Itu kita dah lulus. Biar berikan peluang kepada warisan pakatan DAP untuk laksanakan projek-projek ini. Boleh tak? Huang Ziyi Piak. Rang Huang Ziyi Dai 5月11号 能够扮演他的角色在中 沙巴中 支持Shafi Abdal 支持瓦里山 领导沙巴州政府 支持沙巴三大干 的以民为本的发展 而最重要 也支持肃贪法治贪污 而恢复沙巴 在联邦宪法的地位 好不好 nak ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir. Marilah kita pastikan kemenangan rakyat pada 11 hari bulan ini. Kemenangan rakyat untuk berikan sokongan kepada Perdana Menteri dan juga kepada Ketua Menteri Sabah supaya mereka boleh teruskan kerja untuk bangunkan Sabah demi rakyat. Terhadap ucapan bibir dia ada hati yang semangat dan sayang. Saya sangat terharu jumpa Vivian hari ini. Tengok dia berucap macam saya jumpa saudara semua. Tetapi muda dan dia wanita. Yang beritahu saya, lebih baiklah kita menandakan Sabah. Tolong orang-orang yang sedangkan.